Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim memberi restu supaya Kerajaan Sabah kekal di bawah pimpinan Ketua Menteri Dato' Sri Haji G. Noor. Beliau membuat keputusan tersebut setelah berjumpa selama sejam dengan pemimpin Barisan Nasional dan Warisan, Dato' Sri Bong Mokhtar Radin dan Dato' Sri Mohd Shafi Abdal, di Hotel Magellan Sutera malam tadi. Susulan perjumpaan bersama Barisan Nasional dan Warisan, Anwar berjumpa dengan Haji G dan pemimpin Gabungan Rakyat Sabah di kediaman rasmi Ketua Menteri Sabah di Sri Gaya. Pertemuan dengan pemimpin politik tertinggi pada malam Isnin menyusul beberapa hari selepas kabar angin UMNO Sabah dan Warisan berusaha membentuk Kerajaan Negeri Baharu selepas menggulingkan Haji G. Haji G semalam mengumumkan beliau memiliki 44 daripada 79 adun untuk terus menerajui Sabah, menerusi akuan bersumpah yang diserahkan kepada Yang di-Pertua Negeri, Tun Johar Mahirudin kemarin. Saya ucap terima kasih kepada Ketua Menteri Haji dan rakan-rakan yang bersama mendengar semua pandangan dan PPM Dato' Sri Zahid. Kerana kita mahu Kerajaan Sabah itu hukum di bawah kepimpinan bagi Ketua Menteri dan besok satu round undang penting untuk kembalikan hak Sabah yang saya usulkan di Jemaah Menteri, dan ini suatu perubahan besar dan ini bagi saya keutamaan. Kemudian kita beri ruang untuk Ketua Menteri bincang dan mencari satu formula yang baik untuk kebaikan